lah minat eh. Cuma masa je. Dan bukan sahaja untuk murid cemerlang, kita daftarkan untuk murid cemerlang eh. Untuk murid yang beras rendah juga memang di boleh digunakan eh, dengan aras-aras soalan yang ada itu senang sekali dan mudah. Ini satu ponsel ilmu, satu kaedah untuk kita akses ataupun kita proses mereka murid-murid kita yang lebih cepat untuk penggunaan mungkin penggunaan GPK 1 guru besar ataupun guru mata pelajaran, guru kelas, panitia dan sebagainya eh. Jadi sekali lagi saya ucapkan terima kasih eh. Mudah-mudahan ilmu yang ada ini dipanjangkan eh, dan digunakanlah untuk kebaikan murid kita eh. Zuluf BE, sasar BE bermatlamat kepada yang terbaik. Di mana dalam Zuluf ini kami syaratkan dengan empat pengisian utama bermula daripada Zuluf itu sendiri. Satu, penjana kecemerlangan akademik pelajar. Di mana dalam Zuluf ini kami sediakan 250,000 contoh-contoh soalan berteraskan mata pelajaran Bahasa Malaysia, Bahasa Inggeris, Matematik dan Sains mengikut kesukatan yang tiap pelajar Malaysia dalam beli bahasa.